Kalau semata-mata nak puasa saja, tak ada tengok tu. Tak apa, kita bukan tak apa. Tidak hari senang Khamis pun. Nak puasa saja. Bulan-bulan lain kita puasa. Sebab puasa tu sendiri ada kelebihan dia. Ya. Kerana bulan ni, kerana tu tak ada. Sekarang ni orang duk sebut kerana bulan, parok-paroknya bui tu. Allah. Kelebihan dia tu sama dengan nabi-nabi pahala dia. Ingat senang nak boleh sama dengan nabi-nabi ni. Puasa bulan Rejab hari sekian-sekian sama dengan pahala dah nabi-nabi. Sama dengan orang mati syahid. Yang senang. Tak boleh. Dengan sebab tu rasanya molek juga mana kita ni kena tahu. Sebab baru ni pun ada mana kita pergi Kuala Lumpur baru ni orang minta buat hadis maudhu' ni. Jadi ada lah, memang ada dah kertas kerja tu pun 99 kaedah untuk kita kenal hadis dhaif dan maudhu'. Ada 99. Itu ada dah. Moleknya kita kena bawa. Kalau tidak tak faham ni. Lama tak faham lagi ni. Malainya, sedihnya kadang-kadang kita tengok kan, dalam radio pun duduk kecek benda lagu ni. Pelik lah. Kita pun tak faham juga. Kitab mana dia ambil? Tu ya malainya. Cara tak baca kitab ni zaman ni. Kalau baca kitab jumpa selalu. Bukan calar-calar apa yang ustaz. Tu lah benarnya. Dia baca ada, kitab tu ada, kita pun tahu. Kitab. Tapi kita nak baca kitab di agama ni, dia kena benda tu muktabar. Tak boleh nak ambil kitab ikut sera gitu, tak boleh. Kalau tidak, apa kelebihan Bukhari ni? Apa kelebihan? Dan kalau serupa, ya Bukhari ni nombor 1. Dalam hotner pun tidak sama, lebih dia lah. Apa? Dan kalau serupa ikut nak ambil mana? Tak boleh. Silap tu, silap besar. Jadi kita royak ni sebagai teguran. Nak tahu betul tak betul, belak sendiri kita. Belak. Kitab yang muktabar. Kita kenal kan ulama muktabar ni siapa? Tak kan orang ngaji tak tahu. Belak tengok. Ni cara tak belak ni. Cara tak belak ni. Kalau tak belak pun ngaji kitab jawi saja. Nyada sungguh kitab jawi lagu tu. Banyak. Banyak kitab jawi lagu tu. Nak sebut tu banyak lah. Kitab Durratun Nasihin ke apa tu, penuh dengan hadis palsu saja. Tapi orang kita suka. Ada terjemah dah. Terjemah dah. Al-Jawharul Mawhub. Banyak. Syekh Tawi Ali Kutan. Hak molek pun banyak. Hak mengarut banyak juga dalam tu. Hadis tu. Banyaklah. Kita tak boleh pakai hak tu. Kena tengok kitab yang muktabar. Kena tengok ulama-ulama yang reti masalah hadis ni. Jalaluddin Suyuti, semua orang terima. Jalaluddin Suyuti kata lagu tu juga. Hafiz Ibn Hajar, orang Syafi'i. Jalaluddin Suyuti, Syafi'i. Dia pun kata tak ada semua ni. Ada. Bid'ah, mengarut. Ada. Siapa dia lebih besar? Hak tu lebih besar je. Imam Nawawi kata lagu tu juga. Syafi'i juga. Bukan orang Syafi'i saja, hak tidak Syafi'i pun lagu tu juga. Serupa. Kecuali kalau tak cara ke kitab Dabon ni, ambil ke kitab Jawi boleh jadi. Baik-baik dah tu. Yalah. Kitab Jawi dah ambil mana kita ambil situ. Dia ada dalam kitab-kitab hak berselerak ni lah. Kitab-kitab hadis ni kan banyak. Hak berselerak ni. Dia tidak tahu. Kitab hadis ni dia ada tabaqat dia. Dia ada kelas dia. Kelas ni boleh pakai, kelas ni tak boleh pakai, kelas ni bercampur gini-gini, kena tahu. Dia kena ngaji secara sistematik lah. Kalau kita nak mutatabbib adalah hadis kata. Orang tu bertanggungjawab. Belagak jadi doktor. Sebenarnya dia tidak ngaji molek doktor. Dia tahu ubat ubat ni ubat sakit kepala kan. Tak tahu kena test dulu orang ni. Banyak perkara kena ngaji. Tu baru boleh. Tak boleh. Kena bertanggungjawab. Kalau tidak bahaya orang. Bahaya orang. Kalau doktor bahaya nyawa orang. Hak ni bahaya agama orang. Tak lagi. Cuba tengok. Kadang-kadang hak masuk, kadang-kadang kita sedih juga tengok. Dalam TV kau kecek tu ikut sera. Ikut sera. Misalnya hari raya pergi ziarah kubur, waktu molek ada dalam hadis. Hadis mana? Dia tak ayat hadis mana? Tak
Tak ada waktu tu. Tapi benda ni meluas dalam masyarakat kita. Tak perlu pergi. Bila-bila boleh pergi. Nabi ziarah kubur tengah malam lagi. Tak apa, pergi mana-mana apa. Tidak nanti tengah apa hari raya sebut ada sunnah Nabi, ada hadis. Berani tu. Kita kata hak Nabi tak kata, dosa besar tu. Sebab tu kita kata orang ngajar ni jangan harap nak boleh pahala sepenuhnya. Ada kalanya boleh dosa banyak. Kalau lagu saat ni boleh dosa tu, kita berani kata boleh dosa. Berani kata jelas tu. Sebab apa? Sebanyak yang kita duduk belak kitab ni, ulama-ulama muktabar ni, lagu saat ni lah dia main. Lagu saat ni. Tetapi orang kadang-kadang dia sudah duduk amal hak tu, duduk bawa hak tu kan. Kalau orang royak hak lain dia cak macam-macam pula orang hak tu lah sedihnya. Kita royak hadis. Dia nak menegakkan hak tak tahu mana tu siapa dia tuduh pula orang. Itu bahaya dalam masyarakat ni, bahaya. Kalau nak jelas, nak banyaklah kitab tu, sehingga kita boleh kata, sebab dia kata dah ni tu macam tak baca kitab ni, demo ni tak belak kitab ni. Kalau belak sikit jumpalah hak Rajab kau Syakban kau gapo ke jumpa, akan jumpa. Wallahu a'lam. Sekatulah. Banyak kita boleh hari ni. Kena betul hari tadi semua tak betul. Alhamdulillah. Ada maksud lewat benar.